KPM. Hebat murid kita membuat lipatan. Saya pun nak belajarlah. Tapi mana coach kita? Coach! Coach! Mana coach? Bersama dengan kita pada hari ini tetamu istimewa iaitu coach Muhammad Futra Abdul Ghani. Apa khabar coach? Baik, sama-baik. Terima kasih bersama. coach kerana bersama dengan kita pada hari ini. Saya pun dah semangat ni. Kan? Ha orang kata hari ini kita nak bersukan kan. Tapi sebelum tu kita nak berkenalan dengan coach terlebih dahulu. Mungkin coach boleh perkenalkan diri terlebih dahulu? Okey, terima kasih. Saya Muhammad Futra bin Abdul Ghani. Berasal dari Terengganu dan sebelum ini saya bertugas di Sekolah Sukan Malaysia Terengganu. Uh, dan saya berkhidmat sekarang ni di Institut Pendidikan Guru Kampus Datuk Razali Ismail sebagai pensyarah sekarang itu ini. itu dia ha, dan coach juga uh, bekas pemain kebangsaan sepak takraw kita suatu ketika dulu kita nak tahu apa di antara pencapaian tertinggi coach sebagai okay. seorang pemain kebangsaan okey antara pencapaian tertinggi saya di peringkat antarabangsa mm -hmm. uh, saya mewakili uh, SEA Games dan juga Asian Games dan uh, pencapaian yang paling best lah saya boleh share kepada semua iaitu saya memperolehi pingat emas di Sukan Sea Filipin. Oh. Sibu pada tahun 2005. Itu antara saya punya pencapaian yang saya rasa saya sangat bangga lah. Ni kita dah tahu dah, ini bola sepak takraw. Tapi yang menarik pada hari ini, modify game sepak takraw. Mungkin Coach boleh cerita sikit, apa uh, game kita pada hari ini? Kenapa dimodifikan game sepak takraw ni, Coach? <laughs> Okey, cerita saya sibuk cerita sember sedikit tentang uh, program yang kita buat iaitu modified game. Okey, kalau kita ketahui sebenarnya sukan sepak takraw ni dimainkan di peringkat senior, di peringkat sekolah menengah dan di peringkat bawah umur 12 tahun menggunakan bola sintetik. Ya, bola sintetik yang uh, sedikit keras sebenarnya. Uh, tetapi apa yang ingin saya kembangkan dalam modified game ni kita menggunakan bola getah. Ha. Ah, ha. bola getah yang uh, saya rasa kita perlu buat di peringkat bawah umur 10 tahun. Hmm, kenapa bola getah, <laughs> coach? Ah, ha. ni boleh saya ambil, coach? Boleh, boleh, boleh. Ah, ha. okey, coach. Okey, dia sebenarnya kalau kita tengok desain memang menyerupai daripada luar tu sama sepak uh -huh. takraw, tetapi kalau pegang dia lembut sebenarnya. Okey, coach. Okey, saya rasa lembut ini Uh, adalah memberikan kepada murid-murid yang bermain ini supaya mereka menyeronokkan okay. Dan kita nak timbulkan uh, minat murid itu supaya bermain sepak takraw di peringkat awal Mana di peringkat bawah umur 8, 9 dan 10 Dan juga kita nak menggalakkan ibu bapa bahawa sukan sepak takraw ni ada modified game hmm. uh, Itu yang paling penting menggunakan bola getah. Kau orang kata tanduk tak adalah sakit ni. Ah, <laughs> maknanya okay. kalau tengok kat bawah ni ada eh, dua bola. Uh -huh. Yang pertamanya ialah bola 511 yang digunakan untuk peringkat dewasa dan juga uh -huh. senior dan yang ini biasa digunakan bawah 12 tahun untuk di kejohanan MSSM. Okey, okay. baik coach. Mungkin coach boleh ceritakan sikit sejarah modify game a uh, sepak takraw ni coach. Okey sejarah modified game sebenarnya uh, telah berlangsung pada tahun 90-an pertengahan 90-an dulu yang dibuat oleh pengusi teknik negeri ketika itu sebenarnya modul juga telah dibuat bengkel telah dibuat dan uh, ini adalah kerjasama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia dan uh, sebenarnya ini juga sekarang ini uh, adalah juga program pembangunan persatuan sepak takraw Malaysia dengan kerjasama ...kementerian pendidikan Malaysia. Hmm. Itu daripada sejarah dulu lah. Asal. Dia asal dia. dia. Baik. Mungkin Coach ha. boleh cerita sikit... ...bagaimana konsep asal permainan ni, Coach. Okey, sebenarnya konsep asal ni juga... ...seperti yang saya nyatakan... ...pada ketika itu... ...dimainkan dengan nama Timang-Timang Takro. Yang saya rasa pengusi-pengusi teknik ketika itu... ...telah membuat satu kejohanan... ...dan bola juga berbeza sebenarnya. Jadi modul juga telah dikeluarkan... Jadi uh, konsep asal itu sebenarnya adalah untuk uh, memberikan a uh, permainan sepak takraw ini atau modified game ini uh, lebih mudah dilakukan hmm. so, dan sekarang ini saya ingin perkembangkan dengan Persatuan Sepak Takraw Negeri hmm. Terengganu dan juga Persatuan Sepak Takraw Malaysia. Biasa kita dengar program PSM. Apa tu coach? Okey. Program PSM iaitu Persatuan Sepak Takraw Malaysia hmm. yang saya rasa sekarang ini uh, saya juga berada dalam unit pembangunan Sepak Takraw Malaysia untuk kita jadikan program ini untuk seluruh negara. Hmm. Tapi coach, uh, umur berapa yang boleh main permainan ni coach? Okey, uh, sebenarnya kita uh, kita akan spesifikkan kepada umur 10 tahun oh. dan juga 8 tahun untuk bermain kerana umur sebelah 12 tahun mereka akan bermain bola yang warna biru tu. Warna itu. biru ni coach? Ha, jadi bawah 10 ini supaya kita dapat melihat kemahiran asas dan juga fleksibiliti daripada uh, sepak sila, memeha dan sebagainya dan juga kawalan gerangan yang kita akan tengok sebentar nanti. Eh, baik tadi pun saya timbang ha. pun ringan ha. je. Uh, sebab yang penting kita nak uh, tengok bagaimana teknik untuk mereka menimbang bola, menahan dengan paha ya eh, coach eh? ya? Yeah. Uh, nak tahu ke macam mana kita nak main permainan ni? kalau nak tahu jangan ke mana-mana kembali selepas ini sukan didik kembali bersama saya Mas Sufian Azman dalam Sukan Didik Dan pada hari ini kita nak tengok macam mana cara nak bermain dalam Sukan Modify Game Sepak Takraw Tapi sebelum kita nak main permainan ni Coach Kita nak tahu juga apa di antara peralatan yang perlu ada sebelum kita mulakan permainan ni Coach Okey untuk Modify Game ni sebenarnya peralatan sangat mudah dalam Sukan Sepak Takraw Ataupun modified timang-timang takraw ini. Sebenarnya kalau kita lihat di kaca televisyen tentang sukan sepak takraw, sepak takraw league sebagai contohnya. Memang secara jelas adalah kawasan gelanggang dan juga kita lihat jaring. Okey, jaring. Tiang. Dan jaring juga ketinggian 1.45 meter yang menggunakan ketinggian pemain-pemain wanita di peringkat antarabangsa lah, Maknanya hmm. kita menggunakan ketinggian itu Baik okay. Dan kalau kita nak tengok Macam mana pula persiapan Pemain atau murid kita Sebelum bermain ni coach Okey uh, Sebenarnya uh, Persiapan murid pun satu elemen yang penting Iaitu kita nak melihat Keselesaan Pemain-pemain Supaya mereka dapat bermain Dalam keadaan selesa Menggunakan baju yang selesa Seluar dan tight yang sesuai Apabila ketika mereka melakukan kemahiran-kemahiran penting dalam dalam ganggang mm -hmm. Nanti kita akan tunjukkan laman. Ah, ha, kita akan. nak jemput dulu murid Aha, kita. Boleh okay, cikgu? Okey, boleh. Okey, dipersilakan. Kita punya pemain yang menjuarai uh, sepak takraw modified yeah, ni kan? Sepak takraw modified. Ah, ha, di peringkat kebangsaan. Ni nama apa ni? Adam eh? Ah, saya dah tahu dah. Ah, sebab tu saya sebut siap-siap. Okey, a coach, kalau kita tengok uh, Adam punya pakaian ni uh, okey tak okey, coach? Okey sebenarnya kalau kita tengok uh, Adam yang merupakan juara sebenarnya uh. di kejohanan modified game timbang timbang takraw ni timbang bola getah ini di Terengganu. Wow. Nah, pada tahun 2021 yang mewakili uh -huh. Sekolah Kebangsaan Kuala Besut dua dan saya ketika itu memantau program tersebut dan apa yang paling saya tekankan ialah peng, apa ni mengenai jersey seluar dan juga tight serta kasut yang sesuai berserta stokin. Mm -hmm. Kadang-kadang ada yang murid-murid tidak pakai stokin, man kan? Ya yeah, cik. kadang-kadang yeah, tu murid yang tak pakai kasut yang sesuai. Ayah, Jadi kita ingin menerangkan bahawa sukan sepak takraw uh, kini bahawa uh, memerlukan aspek-aspek uh, menggunakan jersey yang baik yang sesuai <tuk> untuk bermain sepak takraw. Kalau kita lihat jersey okay. man eh. Ah, ini lulus eh? Ah, ini lulus. Lulus. Ah, okay. JC. Bawah seluar. Lepas tu seluar pendek uh -huh. dan takro sekarang ini kita pakai tight. man. Pakai tight, Ah, tutup aurat. Ah, tutup aurat, ah, tutup aurat <laughs> sekarang okay. ni. Okey. Dan kasutnya? juga kasut yang sesuai uh -huh. yang uh, saya rasa boleh menyepak ataupun melakukan kemahiran asas seperti sepak sila uh -huh. dengan baik. Okay. Uh, untuk melambungkan bola. Uh -huh. Itu yang paling penting adalah kesesuaian kepada murid-murid murid tu sendiri kan itu okay. sendiri. kita nak ucapkan terima kasih kepada Adam. Adam boleh ke tepi dulu. Terima kasih ya Adam. Itu dia. pemain yang menjuarai sepak takraw getah ni kan. Lepas ni kita nak main dengan Adam okey. Tapi coach yeah. kalau kita sebut faktor keselamatan okay. dalam permainan ni. Ada tak aspek-aspek keselamatan yang dilengkapi dalam permainan kita ni coach? Okey sebenarnya walaupun kita ada peraturan modified game ni kan dengan bola getah dan sebagainya. Tetapi aspek keselamatan di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia sangat kita tekankan. Terutamanya penglibatan juratih-juratih memang akan ada pengetahuan sedia ada supaya sebelum mereka bermain ataupun bermain modified game ni. Sebagai contohnya, kita kena pastikanlah seperti uh, tiang sepak takraw tu mm -hmm. jauh uh, daripada gelanggang supaya murid tidak terlanggar. Oh Aa, kalau kalau asalnya dia dekat dengan garisan ya coach Biasanya betul. dekat dengan garisan uh -huh. tetapi sebenarnya uh, penggunaan tiang itu besi uh, su so kita nak mengelakkan murid terkena tiang tersebut kadang-kadang boleh menyebabkan bengkak uh -huh. uh, menyebabkan pendarahan yeah. kecederaan yang serius uh -huh. maklumlah melibatkan murid-murid bawah umur 10 tahun ini. Ya. baik coach, macam mana dengan peraturan dia pula? Sama ke dengan sepak takraw ni coach? Okey, peraturan juga ada sedikit perubahan sebenarnya. Kalau kita lihat modified game kepada yang saya terangkan daripada awal ini, yang pertama adalah kemahiran lantunan. dia Aha. melantun. Aha. Aha. Dalam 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 permainan modified game. Kalau di peringkat senior, uh -huh. di peringkat yang kita lihat di kaca televisyen, tidak ada lantunan. Oh. Ha, tidak ada lantunan tetapi dalam modified game ini lebih kepada lantunan dan juga seperti jaring akan diturunkan dan juga kiraan mata juga ada yang perlu kita ubah untuk kita menyeronokkan lagi permainan -perma permainan modified game ini bola ni dia perlu dilantun coach berapa ya. kali perlu dilantun di dalam gelanggang tu okey sebelum tu man eh uh -huh. sebelum cerita pasal bola okay. kita pun dah cerita sebenarnya sekali lagi man minta tolong ambilkan okay. bola okey boleh coach okey kalau kita lihat Uh, adalah bola getah mangsa rasa lembut eh. Ah lembut dia. Ha, lembut kan <laughs> kalau kita picit lembut. Kalau kena dekat kaki juga pun sangat lembut. Maknanya hmm. mudah tetapi lantunan dia juga tinggi man. Ha. berbeza dengan yang kita lihat dua bawah. Man ha, mam okay. boleh ambil ya. Okey, ada perbezaan dari segi berat. Mhm. Mm yang ni berat sikit coach. Ah uh, berat sikit. Kalau kita, kalau kita lihat mengikut warna, ini digunakan untuk peringkat dewasa. Okey. ataupun dia punya kod Bola 5-1-1. 5-1-1. 5-1-1. Okey. Yang ketiga, Man. Okey, Coach. Alah, minta maaf saya boleh, semua. Boleh, boleh, Coach. <laughs> Okey. Yang ketiga adalah ini juga sama juga keras dia sikit. Tapi uh -huh. berat tak, Man? Rasa? Ini ringan sikit, Coach. Ringan sikit, kan? Ha. Eh? Okey. Uh, digunakan untuk bawah 12, Man. Oh, bawa oh. baik, bawah baik, 12. Okey, jadi bawah 12. Sekarang ni kita dah ada bawah 10 untuk sepak takraw ni, timang-timang takraw ni. Oh. Jadi ada perbezaan bola ke, untuk kedua-dua tu. Mm -hmm. ha, itulah Man, saya boleh ceritakan sikit tentang okay. bola ni. Maknanya kalau kita tengok abang-abang dajah 6 je yang main sepak takraw ni kan. Ha, lepas ni, orang kata dajah 2 boleh, dajah 3 betul, boleh, man. dah betul, boleh main dah permainan ni betul, coach betul, kan. Oh, Okey coach, jadi uh, kalau kita tengok uh, permainannya tadi, uh, bermain dengan berapa orang coach? Uh, seperti hmm. biasa juga, permainan ini tidak berubah dari segi uh, pemain yang berada di langgang-langgang. Buat di peringkat hmm. awal ini, kita masih mengekalkan tiga lawan tiga. Pastinya kita nak tengok apa lagi teknik-teknik uh, bermain uh, bola takraw modify game ni Jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Sukan didik. Ha uh, uh. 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 ha kembali bersama saya Aiman Sufian Azman uh, dalam sukan didik. Ha nampak saya pun dah uh, panaskan badan sikit kan. Ha uh, tapi murid-murid sekalian sebelum kita nak mulakan permainan kita macam biasalah kita kena panas badan dulu betul coach? Betul. Uh, untuk apa coach kita kena panas badan ni? Okey soalan ni sangat baik uh -huh. sebenarnya man eh. Uh, pemanasan badan ni kadang-kadang orang terlupa okay. dan juga ramai tak uh, lupa tentang uh, sebenarnya ini adalah salah satu uh, prosedur latihan dalam dalam modified game ni okey objektif dia man sebenarnya Aha. adalah yang pertamanya kita nak meningkatkan suhu badan yang keduanya kita nak mengelakkan kecederaan Aha. ketika bermain sepak takraw ataupun timak-timak takraw animan. Itu, itu paling penting coach eh? Itu yang paling penting. Jadi tanpa buang masa lagi kita nak persilakan pemain-pemain juara kita untuk bersama dengan kita pada hari ini untuk buat pemanasan badan. Dipersilakan murid-murid kita tepuk tangan sikit juara. Go masuk ni. Okey, boleh ambil posisi anda uh, untuk kita mulakan pemanasan badan. Baik coach, boleh kita mulakan? Okey. Uh, Seperti biasa sebenarnya pemanasan okay, badan ni dia ada prosedur yang kita perlu lakukan. Mm -hmm. Okey, yang paling penting di apa body, bahagian atas badan dan juga di bahagian bawah badan. Kalau kita kita akan lihat eh okay. pemain-pemain ataupun murid-murid SK right. Kuala besut 2 ni untuk lakukan okay, yang pertama tolak ke atas dan setiap lakuan man adalah 8 kali. Okey. Okey, kejatuhkan okay, tangan, bergerak ke kanan, ke kanan, okey dan seterusnya bergerak ke kiri. Okey. Ha, ini secara asasnya pemanasan badan ni eh. dalam senapata okay, kro. Okey, dan seterusnya kita tekan pula untuk lower body pula. Oh, untuk... Tadi atas. Ya, tadi ah, atas. Okay. Kita angkat kaki sama-sama kaki kanan. Okey, boleh kita lihat 8 kali coach eh. 8 kali juga. Okey, okay, dan baik. seterusnya tukar bahagian. Okey, 8 kali juga man. Stretching ini sebenarnya adalah untuk kita nak lakukan pergerakan di dalam gelanggaman. Okey, dalam sepak takraw sebenarnya ramai yang tak tahu tentang posisi. Lagi-lagi uh, umur yang melibatkan bawah 10, bawah 9 dan juga 8 tahun. Uh, sebenarnya dalam sepak takraw ni ada tiga posisi man, iaitu tekong, iaitu untuk servis, apik kanan boleh merejam dan juga apik kiri sebagai pengumpan kepada apik, kan, apik kanan ini. Mm -hmm. Okey, jemput mana tekong? Okey, tekong berada di tengah gelanggang. Mm -hmm. Maksudnya, bulatan ini adalah untuk servis. Okey. Mananya, dia akan mengadap ke sana. Hadap ke sana. Aa, dan mm -hmm. kedudukan dia sebenarnya berada di tengah gelanggang. Mm -hmm. Dan untuk servis pertama, dia akan melakukan servis yang saya akan tunjukkan. Baik, seterusnya coach. Okey, seterusnya adalah untuk api kanan. Api kanan. Okey, kebiasaannya untuk balingan, kita akan letakkan, posisi api kanan ini di dalam ruangan dalam dalam langgang ni yang kita lihat adalah tujuan dia untuk membaling bola kepada tekong dan tekong akan servis kepada pihak lawan. Oh. Ha, dan tugas pembaling ini mestilah secara konsisten dan tepat kepada tekong dalam melakukan servis. Okey, cuba baling sikit, cuba baling sikit. Okey. Ah ha, tengok. Ah ha, baling. Oh, macam tu okay. boleh. Okey, dan coach, kita eh? boleh tengok juga tekong berada di sini. Okey. okay. okay. ni contoh saja. Ni contoh, contoh. Okey, jangan servis lagi. Kita Haa. akan okay. tengok balingan, tunjuk cara balingan. Okey, ni cara balingan okay, Dia aja. akan tunjukkan isyarat kat mana Aha. bola yang perlu dibalingkan. Okey, dan sambut saja. Oh, macam tu eh. Okey, begitulah. Ni tugasan apik. Tugasan apik kanan. Apik kanan. Kebiasaannya, Aha. ada kalanya kalau tekong kiri, apik kiri akan baling. Kita akan tengok kepada pemain yang ketiga iaitu uh. api kiri yang merupakan boleh saya katakan mimpi dalam keranggaman. Dia merupakan perancang. Perancang. Perancang utama iaitu untuk tackling, uh -huh. untuk uh, memaklumkan kepada uh, tekong, strategi-strategi dan juga antara uh, sebagai orang kata Uh, midfield midfield ah, yang ah. mengatur bola kepada api kanan ya. boleh kita tengok ada kedudukan boleh kita dia tengok okay, kedudukan dia okey kedudukan dia sebenarnya memang hmm. berada di sini ya dia akan menghadap pihak lawan baik dan bola akan akan datang kepada uh, api kiri ini ya okey dan api kiri akan memberi uh, antaran kepada api kanan okay. sebagai contoh yang boleh saya tunjukkan okey api kanan berada di sini okey dan pihak lawan akan servis okey boleh setting. Okey. Ha, okay. Ha, dia akan ha. setting ataupun mengumpan kepada apit kanan. Dan apit kanan akan buat libatan. Akan libasan uh. ataupun menanduk bola. Ui, tak sabarnya saya okay, nak tengok kan. Okey, kita masuk okay, pada posisi. Okey, boleh kita lihat, Rahman. Eh? Boleh, boleh, daripada coach. Dari ketiga-tiga posisi. Kita nak tengok macam mana cara mereka bermain permainan sepak takraw Modify game. Okey, boleh kita teruskan, coach? Okey, boleh. Okey, jadi masuk di tempat... Masing-masing uh -huh. Dan kita boleh Alihkan bola ni dulu Ke tepi Dan kita bersedia lah Dengan bola getah Okey baik coach Dua biji bola getah Baik Sebenarnya untuk kita Demonstrasikan aa, Permainan Modified game Sukan sepak takraw Okey baik Maknanya kita dah Tahu kedudukan Ya Pek kanan Tekong dan juga Pek kiri Dan kita perlukan juga Satu lagi bola getah Untuk kita tunjukkan Demonstrasi Di setiap posisi Okey baik Okey Ha, jadi saya perlukan bola getah satu lagi. Okey. Ha, terima kasih, Coach. Okey, dapat cikgu bersedia dekat ujung sana untuk bola getah. Seperti yang saya katakan adalah balingan yang pertama dan bersedia mendengar pengadil memberitahu mata sama ada kosong-kosong ataupun satu kosong dan dua kosong dan sebagainya. Dalam sepak takraw kiraan tetap tiga mata servis. Okey. Ha. Okey. Tiga mata servis yang dilakukan oleh pasukan A. Kita tengok dulu. Ha, ni kira Terengganu lawan apa ni, Coach? Ha, Terengganu lawan dengan... Selangor. Selangor. Kosong, kosong. Okey. Okay. Okey. Itu dia. Ha. ada dah offside pula dah. Kalau dilihat, balingan dan terus servis ke pihak lawan. Okey. Baik. Okey. Jadi kita buat sekali lagi lah, Man. Buat sekali lagi. Ha, mungkin penonton... Ha. nonton Ah, nak lihat sekali lagi eh. Okey. Silakan. Oh itu dia. Ah sekali lagi. <laughs> sekali lagi, sekali, sekali lagi. sedikit gemuruh sikitlah. Gemuruh sikit kan. tengok eh. Ah okey. Okey, sekali Dan lagi. Ah, itu dia. Ah, itu contoh. Ah dua ah. kali kita dah tengok contoh. Ah, jadi kita dapat lihat mudah sebenarnya untuk balingan ni dia tidak ada lantunan, terus Baik. baling. Untuk mm -hmm. kita nak melihat kepada koordinasi balingan kepada murid sebenarnya. Baik. Okay. Dan kita tengok pula untuk apit kiri. Apit kiri Aa, pula. Dan juga apit kanan. Aha. Dan melihat bola pertama. Boleh baling kepada ketiga-tiga pemain. Okey, bersedia? Itu dia, Coach. Yang ini bola datang daripada arah pihak lawan. Daripada arah pihak lawan. Oh, ini real ni eh. Yeah? Ha. ha. ini Coach ni yang yeah. uh, buat servis. Silakan. Okey. Ha, aku kata Coach pun gemuruh juga. <laughs> Sekali lagi. Kita cuba. Okey. Oh. Okey, itu baik. itu yang pertama maknanya bola yang kedua boleh kita clearkan. Ah. Untuk yang kedua kita boleh hantar kepada apit kanan untuk lipat. Okey. Okay, kita cuba bagi sikit pada lagi supaya Adam dapat pukullah. Okey, coach eh. Boleh masukkan eh jangan kandas coach eh? <laughs> Okey sekali lagi kita saksikan. Okey. Okey, bersedia untuk rejaman. Itu ah, Maknanya dia. mungkin dalam keadaan yang perlu lantunan yang tinggi Aha. dan juga uh, player uh, perlu lebih alert lah. Aha. Lebih peka untuk melakukan hantar. Kita tengok sekali lagi lah. Okey, kita cuba. Sekali lagi, Coach. Okey, lambung tinggi sikit. Okey, kita cuba. Ha itu dia. Okey, seorang. Okey. Oh. Ha, itu, itu secara dia. asasnya man. <laughs> secara, secara asasnya. Secara asasnya hantaran daripada tekong ataupun api kiri kepada api kanan untuk uh -huh. laku, untuk lakuan ketika merejam bola. Okay. Sebenarnya Kalau kita tengok yang yang pertama tadi, yang kita tengok yang pertama tadi adalah Dua kali Satu, dua terus dia masuk. Boleh. Aha. Tak ada masalah. Ha, yang seterusnya adalah kepada apik kanan. Apik kanan. Ha, itu maknanya objektif kita nak mengenal pasti kita dah dapat. Okey, maknanya ketiga-tiga posisi ini sangat penting, Coach. Sangat penting ha. pengetahuan sedia ada pengetahuan dalam sedia ada? permainan Modified Game ini. Aha, jangan tekong pula yang lipat. Ya. Yeah. <laughs> ada posisi dan peranan masing-masing. Yeah, kita nak betul. berehat seketika. Para penonton, murid-murid, kita kembali selepas ini. Jom kita main sama-sama dalam Sukan Didik. Baiklah kembali bersama saya Emma Sufian Azman dalam sukan didik. Ha nampak tak dekat belakang saya ni? Murid-murid dah bersedia dengan posisi masing-masing. Nak mainlah tu. Okey, baik. Tapi sebelum kita nak main, kita nak tanya kepada coach, macam mana permainan ni coach? Ah ha, silakan. Okey, kalau kita lihat tadi sebelum tu ada tiga pemain dan juga pengenalan kepada posisi man. Yeah, Itu tekong, api kanan dan juga api kiri dan sedikit demo lah yang kita lihat daripada servis, pembaling dan juga apik kiri. Ya. Ha. Dan kali ini man, ya coach. Ni yang kat belakang kita dah ready dah. Ha. Kan? Di kita pasukan lawan ada, ni. <laughs> kita ada enam pemain. Okey, enam pemain seperti yang saya katakan bahawa dalam permainan sepak takraw kena ada enam. Tetapi tiga tadi secara pengenalan Kita akan lihat mana eh. Kita akan lihat macam mana mereka servis, macam mana situasi pembaling okay. dan juga permainan daripada apik kiri dan juga ada timbal balik daripada pihak lawan man. Woi, mesti best ni. Ah. Tadi kita nak saksikan selepas ni coach? Ya. Dan juga ke, macam mana lantunan tu? Ah. Dua lantunan peraturan yang diubah suai untuk kita lihat kemahiran dari segi sepak sila, hantaran dan juga setiap posisi tu man. Mm -hmm. Dan saya tengok ramai dah murid-murid kita duduk depan TV tu dengan bola macam-macam bola dia. Betul. Bola kertas dah macam-macam. Tak apa, tak apa. Kita tengok dulu macam mana jenis permainannya dan bagaimana cara nak main ni. Lepas ni anda pula boleh main lah kat rumah tu kan. Okey, coach. Jadi Alright. boleh kita mulakan? Okey. Okey, jom. Baik, coach. Jadi kita nak mulakan daripada uh, pasukan uh, besut satu. Okey. <laughs> Man, boleh start dengan pengadil. Pengadil dulu? Okey. Okey. Dengan mata kosong-kosong. Beep. Okey. Sekali lagi. Ha sikit Satu kosong. Okey, Coach. Okay, man. Okey, okay. ada sedikit ulasan daripada bos. Okay, Okey, kalau kita lihat daripada pihak daripada pihak sebelah, pihak mana ni? Mana nama kumpulan ni? Ini eh, besut dua. Okey, besut dua ni <laughs> besut satu. <laughs> <laughs> Okey, daripada servis pihak lawan dan kita lihat ada pergerakan di dalam gelanggang mm -hmm. dan yang kita mahukan ada tu uh, elemen ketakasan, kepantasan yang perlu ada dalam individu ataupun setiap posisi untuk bola yang pertama ataupun first ball dalam term perkataan sepak takraw itu yang paling penting dan kita dapat melihat sebenarnya kemahiran-kemahiran asas man itu sepak sila dan juga kemahiran yang individu dapat menguasai seperti memeha, mencungkil, menanduk dan sebagainya. Yang paling penting adalah penerimaan bola, koordinasi individu dalam melakukan hantaran yang kita dapat lihat tadi. Mm -hmm. rejaman... dan juga aa, pergerakan di dalam gelanggang yang sangat aktif mm -hmm. menggunakan bola, getah ataupun timang takraw ini. Gimana hmm. okay, kita boleh kita tengok tambah. sekali lagi? Uh, tadi ada murid kita menahan menggunakan dada, tak jadi masalah ya coach? Okey, sebenarnya tak ada masalah Aha. sebenarnya. Tetapi penekanan saya adalah menggunakan kemahiran asas dan pergerakan yang ke belakang supaya kita dapat bola yang tepat ketika melakukan kemahiran asas. Rasa tak puas lah coach. Saya. Ha, yeah. Jadi kita <laughs> nak tengok lagi murid-murid okay. kita untuk beraksi. Okey, boleh kita teruskan coach? Boleh, Man. pasien kat tangan ni. Itu dia tek ah, sekali semula. lagi. Apit kanan membuat balingan. Sebenarnya balingan ni sebenarnya uh, perlu sampai uh, untuk tekong dapat melakukan servis. Okey. Uh, kalau tidak sampai mungkin akan dibatalkan. Ha huh. uh, jadi Adam ni nak menunjuk cara ah, uh, ada okay. batal dari segi peraturan. <laughs> Itu kira batal tu kan? Ya, kira batal okay. sebenarnya. Okay, jadi kita dalam. nak saksikan apit kanan membuat balingan kepada tekong. Tekom mengambil bola, menghantar kepada apit kiri. Oh, nampaknya bola terus masuk. Diambil oleh apit kiri. Bagaimana diangkat okay. bola tersebut. Okey, coach. Okey, dua kali lantunan akan... Apabila dua kali lantunan lantai-lantai, bermakna mata di sebelah pihak kuala besut satu. Oh. Okey. Kalau okay, tadi baik. sebenarnya bola tu keluar. Okey, bola tu keluar. Pengadil akan memberikan mata kepada pihak kalau masuk dua contohnya lah. Ah maknanya okay. servis bertukar tangan. Servis akan bertukar tetapi uh -huh. kalau kiraan sekarang okay. ataupun berdasarkan kepada penganjur tiga kali servis dulu sebenarnya Baik. boleh dilakukan. Okey, ini secara asas dalam permainan modified game tak sepak takraw, timatimatakraw. Kita nak tengok pula pasukan lawan ni macam mana tekong dia power ke tidak. Okey jom kita saksikan. Okey. Apik kanan membuat balingan kepada tekong. Okey. Tekong memberikan bola kepada apik kanan. Apik kanan mengangkat bola. Dan tekong mengangkat. Dan apik kanan. Oh, itu dia. Aa. Satu libasan yang dilakukan. Daripada sudut apit kanan tadi, membuat libasan atau, ataupun tandukan tak menjadi masalah, Coach? Eh? Tidak jadi masalah. Sebenarnya, yang paling penting adalah uh, range of motion oleh individu yang kita mahu kenal pasti dalam sukan sepatah Takraw seperti apit kanan bermakna teknik 80% Adam telah menguasai. Itu yang penting. Apabila Adam telah memasuki umur 11 atau 12 tahun, tidak ada masalah mereka menguasai kemahiran. Bila bola sampai, Coach, kalau ikut posisi, siapa dulu yang sepatutnya ambil bola? Kalau diikutkan kepada lantunan bola, Sebenarnya kepada ke arah posisi yang Tekong dulu. Tekong sepatutnya kalau kata bola kepada api kanan, api kanan okay. yang mengambil. Okey. Itu kalau yang pertama. Ha, itu yang pertama. Kalau bola datang kepada Tekong, Tekong yang akan ambil. Posisi yang yang kedua, mana posisi yang kedua? Sama ada contoh kalau bola kepada api kanan, Aha. sama ada feeder ataupun Tekong yang akan ambil mengambil bola, yang, bola kedua. yang kedua untuk hantaran hmm. kepada Adam ataupun api kanan. Api kanan. Okey coach, boleh kita terus lagi? Alright. Kita tengok bagaimana Apik kanan membuat balingan kepada tekong. Ha, itu dia. Tekong kita nama dia Anas tau. <laughs> Okey. Teruskan. Itu dia. Baik. Ha, kita dapat saksikan permainan yang begitu santai. Huh, satu gulungan. Baik coach. Nampak terjatuh tadi coach. <laughs> <laughs> Apabila murid terjatuh ketika melakukan rejaman. Hmm. Sebenarnya itu adalah proses dalam menguasai kemahiran posisi tidak okay. ada masalah tetapi aspek keselamatan kita perlu tekankan kepada individu supaya berhati-hati dengan kawasan gelanggang dan juga ketika melakukan rejaman man kita boleh tengok sekali kan boleh kita tengok okey bagaimana apit kanan menghantar bola kepada Anas sebagai tekong bagi pasukan besut 2 bagi apit kanan besut 1 mengangkat bola tekong melambung bola itu dia. Oh, dengan ha. santainya. Okey, Man. Baik, Coach. Okay. Itu sebagai jurati. Hey. Kalau saya jurati, bermakna ada kelemahan. Okey. di peringkat individu ataupun individu belum menguasai lagi. Tetapi sekurang-kurangnya <coughs> 60-70% kemahiran individu telah mereka kuasai. Dan elemen kecegasan juga kita dapat lihat mereka juga mampu menguasai. Ini di peringkat bawah 10, Man. Ya, Coach. Ah, ha, bermakna mereka telah kuasai. Itu yang sebaiknya. Okay. Jadi, Man. Baik, Coach. Jadi, kalau kita tengok bila bola sampai, kita nampak Tekong memainkan peranan penting untuk mengimbangi bola terlebih dahulu. Betul. dahulu. Dan kemudian barulah tugas sebagai seorang feeder untuk mengangkat bola tadi memberikan apik kanan membuat lipatan. Betul coach? Betul. betul. Okay, jadi kita nak tengok macam mana fungsi di antara apik kanan dan apik kiri ini bekerjasama coach. Okey saya cuma nak tambah sedikit ya, coach. apabila daripada pihak lawan penerimaan bola di sebelah sini bola pertama perlu tinggi mm -hmm. supaya memudahkan tekong dan juga apik kiri dapat melambung bola kepada Adam. Okey. Jadi kita nak tengoklah. Okey, kita tengok. Okey, eh? uh -huh. okay, kita tengok yang sebelah sana akan melakukan servis. Okey. Itu dia. Besut dua mendahului lawanan di antara besut dua dan besut satu. Apit kanan buat balingan kepada Tekong. Anas disambut Ini. oleh Apit kanan. Diangkat oleh Tekong. Oh, dan Apit kanan membuat gulungan. Oh selamat ha. tak kena pengecara Okey. Okay. Baik. Ah ha, seperti yang saya katakan aspek dari segi Antaran, hantaran hmm. kemahiran hantaran perlu lebih lebih kemas hmm. dan juga mereka perlu kuasai. Baik. Itu tugas jurulatih untuk membantu mereka supaya dapat menghantar hantaran yang tepat man. Uh, baik coach. Uh, apa di antara uh, situasi yang mana uh, Fall foul itu batal. Okey. Uh, game tersebut Sebagai contoh mungkin kalau kita tahu siapa tak terkena net batal. Okay. Ada tak dalam uh, situasi yang lain menyebabkan perlawanan itu terhenti dan batal? Okey, sebenarnya uh, selain daripada yang boleh menyebabkan batal selain tersentuh net, okay. kaki juga melebihi garisan, garisan ini juga batal, dan juga apabila dalam situasi perlawanan permainan bola terkena tangan uh -huh. pun dikira batal dalam modified game ini. Dan kita lihat tadi sebelum, sebenarnya. Uh, dua lantunan berada atas uh, lantai Langgan. yang tidak berjaya diambil oleh pemain juga menyebabkan mata kepada pihak sebelah. Uh -huh. Sebagai contoh yang saya boleh tunjuk, katakan bola daripada pihak lawan satu dan dua tidak dia berjaya ambil, uh -huh. memberikan mata kepada pihak lawa, pihak sebelah. Okay. Dia bukan batal sebenarnya, tetapi uh, kalau tidak diambil memberikan mata kepada dia sebelah. Okey, kita nak test buat kali yang terakhir ni. Boleh coach eh? Okey. Ah, ha, kita nak test buat kali terakhir ni. Tengok sama ada mereka ni boleh menunjukkan uh, cara teknik yang sebenar. Okey, jom kita saksikan. Okey. Itu dia. <laughs> Baik. Main. Ha. Satu. Terus. Dua. Oh yeah. cantik. Aa, baik. Okey man. Jadi itu di antara cara permainan cara permainan uh, sepak takraw modify game modified ini. Okey baik. Pemain-pemain uh, boleh ambil posisi. Kita nak buat cooling down. Okey, mesti. Uh -huh. Baik coach. Okey, boleh ambil posisi? Baiklah. kita pun baru selesai game kita tadi kan. Uh, yang mana aksi-aksi yang hebat ditunjukkan oleh murid-murid kita. Tepuk tangan sikit. Ha, itu dia hebat murid-murid kita kan. Baik, macam biasa lah Coach. Ha, selepas kita bermain ni, janganlah terus kita berehat. Ha, kita kena buat ha, penyejukan badan terlebih dahulu. Okey Coach, apa kepentingan penyejukan badan ni Coach? Okey, sebenarnya penyejukan badan ni juga adalah, adalah satu komponen yang perlu kita tekankan. prosedur dalam latihan selepas kita melakukan aktiviti untuk kita mengelakkan kecederaan juga uh, dan juga memastikan mereka uh, tidak ada uh, berlaku apa-apa kepada kecederaan otot mm -hmm. dan juga kepada anggota-anggota badan. Okey, okay. boleh kita mulakan coach? Alright, boleh. Okey, dipersilakan. Okey, pastikan duduk semua. Okey, kita duduk. Okey, duduk dan kita cuba buat di uh, bawah. Okey, buka kaki, buka seluas bahu. Okey. Okey, buka sebuah bawah. Cuba uh, tunduk ke bawah. Okey, dengan kiraan lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Dan juga bergerak ke kanan. Tarik kaki kanan. Okey, dengan kiraan lima juga. Okey, dan bergerak ke kiri. Dan dengan kiraan lima juga. Jadi, kepada peminat takraw yang ingin bermain, kenalah buat secara betul prosedur dalam latihan. Dan seterusnya, Man, ya, kita nak ambus untuk akhir kepada aktiviti yang kita hmm. lakukan iaitu cooling down. Okey semua okay. bangun. Jom kita bangun. Kita tarik nafas tiga kali. Okey. Satu, dua, tiga, tarik. Buang. Tarik. Buang. Tarik, tarik. last sekali. Okey buang kuat uh. Okey okay, itu okay, dia man. Kita nak ucapkan terima kasih kepada coach yang bersama dengan kita pada hari ini Mungkin ada sedikit pesanan ataupun rumusan ringkas Dalam permainan kita pada hari ini Sepak takro modify game Silakan coach Okey sebenarnya apa yang diceritakan daripada awal segmennya man Adalah prosedur permainan modify game sepak takro Yang saya rasa mudah dijalankan di mana-mana Di padang pun boleh Tetapi pastikan padang juga keras dan boleh dilantunkan bola dan juga ada peraturan-peraturan yang kita katakan di awal segmen sebelum itu. Dan pastikan kita menggunakan bola getah kalau yang bermain bawah 10 ini. Dan juga kemahiran-kemahiran asas juga perlu dikuasai dengan baik. Dan pastikan enam orang pemain okay. yang akan bermain. Jadi saya rasa dengan prosedur yang terakhir cooling down tadi, itulah modified Sepatah Kro. Ya. Timang-timang Sepatah Kro. Okey, terima kasih kita ucapkan kepada coach dan juga pemain-pemain kita daripada Terengganu. Hebat Terengganu kita. Kita jumpa lagi. Saya Aiman Sufian mengundurkan diri. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.